Okay. So sekarang ni saya berada di IKEA ataupun IKEA. Ha, tengoklah daripada mana negeri yang dah berada. Mungkin bunyi dia lain. Saya dah berbuka di rumah dah. Makan sikit je. Sekarang ni ke sini untuk makan. Kalau datang tadi time orang tengah nak berbuka sini, nanti nak solat maghrib apa semua susah. Mesti ramai kan. Lepas tu nak makan pun nak orang kabut kejar meja apa semua kan. So ini terbaik dia dah buka kan. Terima kasih. So menu special kat sini. Okay, mungkin ramai yang tak tahu IKEA ni bukan sekadar jual perabot. Ha, dia pun ada jual makanan. So yang famous dekat sini semestinya dia punya meatball dia. Yang famous kat sini lah. So dia selalu ada menu-menu tambahan. Tapi saya selalu makan salmon. Tapi dia macam-macam ada. Nanti saya bawa. Okay, so biasanya IKEA ni semua dia DIY eh. Do it yourself. So dah ambil solar. Lepas tu ambil yang tulang tu letak dekat stroller. Stroller pula, trolley. Excuse me. Merci. Oh, lagu raya pun dah berkumandang. So dia ada chicken chop RM15.90. Nampak macam menarik. Ada brokoli healthy. Ayam tu kulit tu boleh buang. Ambil je. So kat sini ada macam-macam. Ada muffin. Ada air. Air RM1 je. Muffin pun RM1.50. Lepas tu ada almond cake. Sini. RM6.3. Ada cake moist. Ada semualah. Ada cheesecake. Ada siapa nak cheesecake? Tak ada. Ni semua tak healthy. Oh, ada salad. Oh, kena ambil salad. Bagi meatball RM15. Barang rakam betul lah. Meatball bagi RM15. Ha. Siapa nak makan pergi? Ada lah penny untuk cik. Yang penny ni untuk children lah satu. Apa lagi? Kita nak apa? Kita makan apa? Meatball. Dah. Baby? Tu, lamb chop. Lagi? Salmon tak siapa nak? Tak ada. Tadi yang meatball dah ambil dah belum? Saya nak meatball RM15 eh? Bang, saya nak ayam bang. Oh, ni yang lancong saya tak ambil. Oh. Nak ayam bang? Okay. Terima kasih. Macam menarik krim brulee.
Dia punya popiah pun macam menarik kat sini. Popiah habis. Sup dah habis lah. Popiah pun menarik lah. Habis RM1 satu. Garin. Abang tak nak? Ataupun air ni lah nak ambil. Ambil dah. Dah ambil dah. No sugar added. Apple juice ke orange juice? Okay lah, orange juice lah. No sugar added. Boleh. Okay, tak payahlah. Tapi kita ni orang kan. Okay, nanti kita sambil meja makan saya sambung. Okay, so sudu kena ambil kat sini. Kalau kata beli air kok ke apa ke, dia semuanya boleh minum selagi mampu. Air kok ke, air apa ke, air kopi ke kan. Kat sini biasanya orang macam air teh, kopi RM2 boleh refill. Air soft drink pun sama kan, RM2 pun boleh refill. Minumlah sampai pengsan. Okay, jom jalan. Wah, dia macam dah tahu-tahu je. Asyik ada baby chair lagi. Wah, bagus lah. Asyik ada baby chair, Zarin. Asyik ada baby chair. Okay, yang ni lamb chop. Oh, ni semi Caesar salad. Meatball. Chicken wing. Putih makan apa? Penne carbonara. Marinara. Alright. Zarin, makan. Eh, kakak baca doa. Amin. Zarin ni suka makan brokoli. Makan. Dap? Tawa kot. Salad dia murah je, salad dia RM5 je. Macam ayam lagi. Ini yang famous dari IKEA. Ini ball dia. Lepas tu ada cranberry mee sauce. Ada root potato. Dan dia kena makan sekali harum. Baru sebab boleh. Wah, budak brokoli. Lamb. Ambil mint sikit. Tak. Betul sikit. Tak. Dari nak. Chicken. Terbaik. Uncle. Terbaik. Lama tak makan menu macam ni. Pian kata apa? Padu be. Kalau suka tengok channel-channel yang makan-makan, memang kena tengok Fideli je. Memang susah nak buat sebenarnya. Kalau susah buat, memang tak boleh buat. Memang tak boleh buat. Memang susah sebenarnya. Nampak macam makan je kan. Nampak macam mudah. Cuba try tengok. Okay, so dah selesai dah makan malam. So sekarang ni saya berada di My Town, sebelah bersebelahan IKEA Ceras ni. Baru je buka. Banyak kedai-kedai yang tak buka lagi.
yang baru-baru buka macam H&M. Nanti tak lama lagi ada Cotton On. So, saja yang jalan nak tengok ada apa kat dalam ni kan. Tempat ni memang jam gila lah kot. Kalau kata nanti bila dah fully open kan, sebelah IKEA pula tu. So hari ni kita terjah. Good night YouTube. Selamat apakah? Datang ke Buat Mak Air Krepek. Oh, cik. Alhamdulillah ini stok dah makin susut. Kita akan tambah lagi stok minggu depan. Aduh lah. Nampak kosong. Salam. Mango in the house. Salam. Lama tak jumpa eh? Dah macam reunion lah. Biasa lah, kalau kata nak beli krepek, datang Despo Ampang. Kedai kat sini lah? Kita promote kedai dia. Kita promote. So, dia 200 gram RM4? 200 gram RM4. Yang ni kira 200 gram ni? Nampak sikit ni. Ada kepek ubi. Ni kepek ubi. Yang ni? Ini kepek apa ni? Dat. Ya? Merku, ubi. Ini luar item ni. Sambal ni lah. Sambal luar item. Ni ada tester pun ada. Ya. Ini panggil apa ni? Bawang eh? Kepek bawang. So semua ni memang 200 gram mana satu paket ni? Ada. Yang ni 200 gram. Yang ni kita buat. So kalau beli sekarang ni boleh tahan ke? Sampai raya. InsyaAllah boleh tahan. InsyaAllah boleh lah. Tapi takut nanti dah kat rumah ni buat bulat sampai raya. Okay. So yang ni buat ni ke? Ataupun? Yang ni ambil dekat kampung ni, area pertempahan. Oh Johor lah, dah agak lah. Johor memang suka benda-benda macam ni kan. Diorang main tradisional jual-jual barang. Krepek.